Baiklah, pada minggu lepas kan sudah kita belajar tentang kata tindak balas. Okey. Kata tindak balas kan merupakan satu proses yang amat penting dalam kimia lah. Kalau kita tahu kan dalam kimia ini apa yang perlu kita tahu kan sebagai asas untuk skor tinggi lah, terutamanya dalam SPM. Okey, kita mesti mau ada ilmu yang cukup untuk yang atom-atom kan, macam kita kenali apa itu atom, kemudian ion dan molekul lah, itu mesti mau kita sangat mahir. Kemudian kan kita kena tahu juga macam mana mau tulis persamaan kimia, kemudian formula kimia, formula kimia dan sebagainya lah kan. Dan konsep Mo pun penting juga sebab kita mau kira Mo. Konsep Mo ini dia terus akan berhubung kait dengan asid dan alkali yang sedang kita pelajari. Dan juga selain asid dan alkali, garam pun termasuk juga. Kena gunakan banyak ilmu konsep Mo. Baiklah, selain daripada yang basic ini kan, kita kena tahu juga jadual berkala. Jadual berkala kan macam mana pengilaan ataupun pelukiskan unsur-unsur dan akhir dia kata tindak balas untuk bab ini merupakan bab yang penting juga. Sebab dia basic dan senang difahami. Baiklah, sebelum kita masukkan topik hari ini, sebab last week sudah kita belajar tentang basic punya kata tindak balas kan, macam mana lukis graf, macam mana untuk kirakan dia punya kata tindak balas purata kan. Masih ingatkah? Purata itu, kalau ada perkataan purata, perlu kita lukis tangent kah? Ya, purata itu tidak perlu lukis tangent. Tapi kalau untuk tindak balas pada masa yang tertentu, contohnya contohnya kan, ini kurang cerun lah, mesti mau cerun sedikit. Kalau macam ni kan, dia mau carikan kecerunan di kawasan ini, kita kena lukis tangent lah, seperti pengajaran yang pernah dilalui untuk last week. Sekarang kan kita tengok apakah faktor-faktor yang mempengaruhi kata tindak balas. Hari ini kan dalam slide ini saya cuba masukkan video. First time saya masukkan video, saya pun takut juga nanti tidak smooth lah. Tapi kalau kita tengok video kan kita akan lebih faham lagi lah. Sebelum saya jelaskan satu-satu faktor, saya ingin membuat satu cerita ataupun set induksi. Kalau kan kita pun suka minum Milo kan. Milo itu sedap. Sebab minum Milo, kita sentiasa sihat. Kalau Milo ini, ada dua cawan Milo. Satu cawan Milo, tengok dua cawan Milo ini saya masing-masing masukkan air panas yang secukup dia. Masukkan air panas yang secukupnya. Maksudnya ini memang 100 Celsius punya air panas, dua-dua pun 100 Celsius punya air panas. Okey, satu Milo ini saya simpan serbuk Milo yang baru saya beli di 99. Okey, simpankan serbuk Milo. Tapi untuk ini saya simpan satu ketulan Milo. Kamu faham apa itu ketulan Milo kah? Maksud dia kan Milo itu sudah disimpan 1 tahun dan lupa saya minum. Jadi saya simpan masuklah. Kamu rasakan antara dua Milo ini, A dan juga B. Okey, manakah akan serbuk Milo ini senang untuk lalut ataupun tindak balas dengan air panas ini? Saya rasa kamu mesti tahu kan jawapannya mesti A. Sebab saiz kecil kan akan meningkatkan ketelalutan. Nah, begitu juga kata tindak balas. Okey. Yang kedua,
Kalau kan saya masih cakap dengan Milo ini, saya masih simpan 2 cawan. Okey, 1 cawan saya gunakan air yang cukup panas iaitu 100 Celsius. Satu lagi saya gunakan air yang suam-suam pula. Suam-suam, contohnya 60 darjah. Jadi kan masing-masing saya simpankan serbuk Milo. Okey, masing-masing saya simpankan serbuk Milo. Kamu rasa C dengan D ini mana yang akan lalut dengan cepat? Saya rasa kamu akan faham. Mesti C sebab suhu dia tinggi. Suhu tinggi akan mempercepatkan kadar keterlalutan. Begitu juga kadar tindak balas. Okey, kemudian kan saya masih lagi tentang minuman tapi kali ini bukan Milo. Sekarang kan saya ada 1 gelas yang Lucina. 1 gelas yang Lucina. Okey. Gelas yang pertama saya simpankan air suam. Ini saya pun simpankan air suam. Kemudian saya masukkan kepingan lemon. Sekarang kan demi kesihatan kita tahu kan kebanyakan orang sudah mula minum air lemon kan. Air lemon itu memang berkhasiat kan sebab dia punya vitamin C tinggi. Tambahan pula ada enzim di dalam dia boleh mencegah kanser. Ini kan saya simpan 1 keping sekeping lemon di dalam dia. Dan satu lagi saya simpan 1 keping lemon. Tidak cukup. Simpan kepingan kedua 2 keping lemon. Tidak cukup. Simpan 3 keping lemon. Cukupkah? 3 keping sudah. Okey. Kamu rasakan antara 2 minuman ini, mana yang kamu rasa pekat? Dan kamu akan terasa masam sangat. Cepat terasa itu kemasaman. Kemasaman itu terasa dengan cepat. E ataupun F. Ya, kita tahulah tentukan F. Sebab kenapa? Sebab ini lemon sudah pekat. Lagi pekat lemon itu, jadi lidah kita akan detect masam itu dengan cepat. So, begitu juga. Kalau kepekatan itu tinggi, kadar tindak balas pun akan ditingkatkan. Akhirnya kan, kita tengok last sekali. Masih saya gunakan 1 gelas. Okey. 1 gelas dengan 1 gelas lagi. Kemudian ada 2 jenis vitamin C di sini. Kita tahu kan sekarang COVID memang merebak dengan cepat kan. Kita mesti mau pentingkan kesihatan sendiri dengan minum banyak vitamin C. Ada 2 jenis vitamin C di sini. Vitamin C yang pertama merupakan vitamin C yang tablet biasa. Tablet biasa maksud dia kan, kita simpan di lidah kita macam gula-gula lah. Dia akan terasa rasa oren kah, rasa lemon kah, anggur kah, tempikai kah, durian kah. Dia ada durian kan. Okey, maksudnya kan ini tablet biasa lah. Dengan satu lagi iaitu tablet yang special iaitu macam Rituxan. Pernah minum Rituxan kah? Rituxan maksud dia kalau kita simpan Rituxan tablet ini di dalam air, apa yang berlaku pada ini? Okey, simpan dalam masuk, Rituxan itu akan kamu nampak dia bergerak-gerak macam swimming. Kemudian ada bubble gas di sini. Macam ni kan? Dan kalau saya gunakan tablet biasa vitamin C ini ke dalam air biasa, kamu rasa manakah vitamin C akan larut dalam air dengan cepat? G ataupun H? Ya, dengan kecerdasan para pelajar sekalian, memang kamu tahu H akan lebih cepat sebab dalam Rituxan ini dia ada simpan sejenis bahan aktif.
bahan aktif itu akan mempercepatkan tinta palas, vitamin C ini dengan air. Jadi kan saya akan wujudkan satu perkataan dipanggil mungkin yang kita pernah belajar semasa Form 4, Chapter 4 anda jadual perkara, yaitu kan jadual perkara kan kita sudah belajar tentang unsur peralihan itu. Unsur peralihan merupakan mungkin. Jadi mungkin merupakan sesuatu bahan aktif simpan dalam satu tinta palas supaya dia menjadi cepat. Jadi boleh saya simpulkan bahawa kalau ada mungkin, kata tinta palas akan meningkat. So, gambaran ini merupakan gambaran basic yang kita tahu untuk keempat-empat ini. Keempat-empat faktor yang mempengaruhi kata tinta palas iaitu saiz kecil, suhu tinggi, lebih pekat dan ada mungkin. Okey, kita tengok Kita tengok kita punya teks di sini. Okey, kata tinta palas memang diwakilkan ataupun dipengaruhi oleh kalau saiz pepecah tinta palas. Pepecah tinta palas maksudnya macam sepuk kan. Sepuk dia lebih cepat daripada ketulan. Kita akan meningkat apabila saiz pepecah bahan tinta palas lebih kecil. Lebih kecil, lebih cepat. Okey, suhu. Kalau suhu tinggi akan tinggikan kata tinta palas lah. Kepekatan. Kalau kepekatan larutan lebih tinggi akan tingkatkan kata tinta palas. Kemudian mungkin, kalau ada mungkin akan meningkatkan kata tinta palas. Dan akhirnya, kalau tekanan untuk gas, kalau tekanan besar atau tekanan tinggi akan meningkatkan kadar tinta palas. Boleh faham tak? Ada 5 faktor. Tapi faktor yang selalu lebih ketara ialah saiz, kemudian kepekatan, kemudian suhu, mungkin dan tekanan ada sikit lah, tidak banyak. Baiklah, kita tengok satu gambaran di sini. Kalau apakah sebab dia semakin kecil saiz bahan, semakin kadar tinta palas semakin tinggi? Sebab semakin kecil saiz bahan, luas permukaan menjadi tinggi. Luas permukaan jadi besar. Semakin saiz kecil, semakin besar luas permukaan. Benarkah? Kita tengok di sini Kalau ini dipanggil 3 cm, 3 cm, kan dia ada 3 cm dengan 3 cm. Kemudian kalau kita carikan satu cube ini 3 cm darab 3 cm sama dengan 9 cm kuasa 2. Okey, sebab dalam cube ini ada 6 muka. Darab dengan 6, dia akan jadi 54. 54 Tapi kan, sekarang ini merupakan ketulan besar. Ketulan besar, kita tengok ketulan besar. Jadi kan, kalau kita kecilkan ketulan besar ini menjadi 8 cube. 8 cube ini, maksudnya 3 ini saya potong setengah, ini pun saya potong setengah. Menyebabkan dia punya saiz hanya menjadi 1.5 untuk setiap sisi. Jadi 1.5 dalam 1.5 dalam dengan 6 muka, dia meningkat daripada 54 cm kuasa 3 menjadi 108 cm kuasa 2, bukan kuasa 3. Maksud dia, satu ketulan adalah 54, 8 ketulan kecil menjadi 108. Sekarang dia kasih kecilkan lagi. 3 cm itu dia akan menjadikan dia 1 cm, 1 cm. Baiklah. Ini kan akan menyebabkan dia menjadi, kenapa 27, saya jelaskan di sini. Kita pun boleh nampak itu. Jadi 27 sebabkan 3 cm ni kan saya potong 3. 1, 2, ini potong 1, 2, ini pun potong 1, 2, sini pun potong 1, 2, ini pun kena potong. Dan di akhirnya dia akan jadi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 ada 3 kali. Jadi akan menjadi 27 cube. 27 talab dengan 6, talab dengan 1, talab dengan 1. Jawapan dia 162 cm kuasa 2. Terbuktilah, proof lah. Semakin kecil saiz, semakin besar luas permukaan. Ingatlah, saiz semakin kecil, luas permukaan lah. Dalam kimia kan, kita punya istilah sangat penting.
Size kita tidak boleh tulis size sahaja. Kita mau tulis size cara. Jangan lupa size cara apa? Size cara contohnya size cara untuk zinc kah, size cara untuk magnesium kah, dan sebagainya. Luas permukaan. Oke. Tengok inilah contoh dia. Kalau kan kita kadar tina palas antara butiran zinc dengan asid sulfuric adalah lebih tinggi daripada kadar tina palas ketulan zinc. Maksudnya ketulan ini satu ketul lah kan. Kalau zinc ini saya kasih pukul dia menjadi butiran yaitu sebuk-sebuk, kadar dia akan lebih cepat. Sekarang kan dalam SPM yang paling mau kita faham ialah lukis ataupun lakarkan graf untuk tinta palas. Tengok saya lakar kita ada paksi. Paksi ini mesti kamu mahirkan. Ada paksi. Paksi ini paksi X dengan paksi Y, di mana ini selalunya isi padu. Kalau ini kan dia berkaitan dengan isi padu, ini berkaitan dengan masa time. Sekarang kan untuk yang paksi ini dia akan selalunya kan graf akan dilukis macam ini. Grafnya selalu dilukis macam ini untuk kadar tinta palas lah. Sebab ini selesai di contohnya T2. Ini selesai di T2. Sekarang kan kalau ini adalah butiran, bukan butiran, sorry. Kalau ini adalah ketulan tadi kan. Ketulan maksudnya dia size besar. Satu ketul kan. Adakah di bidang kadar tinta palas akan berubah jika kita tukar jadi butiran? Sekarang ada dua pilihan. Pilihan pertama ini. Ini. Ataupun pilihan kedua ini. Selalunya belajar keliru itu. Mana akan menjadi butiran? Butiran di sini kah? Butiran di sini ataupun butiran di sini. Oke, kita kena bezakan antara dua graf ini di mana yang lebih curam. Sebab kimia kan dia suka gunakan perkataan curam. Kalau in English is stepper. Lebih curam. Mana graf itu lebih curam? Maksudnya lebih dia curam lah. Lebih curam maksudnya inilah curam kan, bukit yang curam. Bukit ini curam, susah mau naik. Jadi ketulan sudah jadi standard ini. Kalau lebih curam, maksudnya lebih susah mau naik. Inilah bukit yang curam ataupun graf yang curam. Maksudnya ini butiran yang hijau itu kan, dia menunjukkan kadar tinta palas yang lebih tinggi sebab dia habis pada masa yang lebih awal. Tengok Ini pula dia habis pada masa yang lebih lama lagi. So, ini maksudkan yang ini, A ini, kadar tinta palas lebih tinggi. Yang biru ini, kadar tinta palas lebih rendah. Oke ingatlah, kadar tinta palas kita kena gunakan lebih tinggi ataupun lebih rendah. Jadi kan, semakin kecil size zinc, semakin luas jumlah luas permukaan, maka jumlah luas permukaan tercipta kepada tinta palas kimia semakin luas. Jadi kan, semakin size kecil, semakin luas. Jadi semakin luas, semakin bertambah kadar tinta palas. So, mengapakah ubi kentang kan yang dipotong dengan kecil lebih cepat dapat dimasak? Sebab kan, apabila size berkurang, jumlah luas permukaan yang tercipta kepada haba itu bertambah, jadi kentang itu pun akan masak dengan lebih cepat. So, kita tengok yang kedua, yaitu kesan kepekatan larutan terhadap kadar tinta palas. Nanti kan kita terus, selepas saya menjelaskan tentang teks ini, baru kita tengok video bersama-sama dengan semua eksperimen yang berkaitan. Sekarang kan tengok kalau kepekatan semakin pekat sesuatu larutan, semakin banyak bilangan zarah per unit isi padu. Inilah cara kita cara kita untuk
menjawab soalan dengan betul. Semakin pekat larutan, semakin banyak bilangan cara per unit isi batu. Per unit isi batu mesti ditulislah. Semakin tinggi kata tina palas. Contohnya dia macam ni. Kalau kan ini kurang pekat, kata tina palas akan rendah sebab cara-cara dia saling berlangkalan antara satu sama lain, dia tidak begitu banyak lah. Kalau lebih pekat, kita pekatkan dia punya cara-cara, kita pekatkan larutan tersebut banyak cara per unit isi batu. Maksudnya isi batu itu tidak berubah, tapi cara menjadi lebih banyak. So, lebih pekat kata tina palas berlaku dengan lebih tinggi. Oke, sekarang kan kita ada satu eksperimen. Eksperimen ini nanti kita akan tengok dalam video. Tengok dalam video. Eksperimen ini merupakan larutan natrium thiosulfat bertindak palas dengan asid sulfuric, menghasilkan bentakan sulfur. Oke, macam mana kita jalankan eksperimen ini? Di mana kan larutan natrium thiosulfat ini disimpan di dalam kelalangkon, kemudian asid dengan isi batu yang sudah diukur dengan betul dituangkan ke dalam kelalangkon. Kemudian kita tandakan satu pangka X di dalam cubing yang warna putih ataupun kertas putih lah. Kemudian kita kasih goncang sikit-sikit supaya tinta palas berlaku dan jam rantik dihidupkan supaya kita tengokkan berapa lama pangka ini akan hilang daripada kelihatan kita. Pangka ini bukan hilang, bukan dia hilang disebabkan oleh larutan ini memakan dia, bukan. Sebab, kenapa? Sebab kalau tinta palas antara natrium thiosulfat dengan asid sulfuric ini kan, semakin lama dia tinta palas, dia akan membentuk bentakan sulfur. Bentakan sulfur ini akan menjadi larutan tersebut daripada yang jernih menjadi keruh. Kekeruan itu bertambah menyebabkan pangka X ini seolah-olah hilang daripada kelihatan kita. Jadilah kita belajarlah macam mana kita ubah dia punya kepekatan, kita boleh detect perubahan pada masa dia lah. Jadi kamu fikirkan, kalau lebih pekat, dia lebih cepat menjadi hilang, ataupun lebih cair, dia lebih cepat menjadi hilang. Jadi kan, secara umum dia, kita mesti tahulah kan, lebih cepat hilang apabila kepekatan bertambah. Ini sudah menjadi the law of the chemistry. Increase of the concentration will increase the rate of reaction. Jadi kan, kalau kita mau lukis dalam graf, contohnya kan tadi kan, contohnya ketulan zinc dengan butiran zinc ini kan kita tahu yang size lebih kecil, dia punya kata tinta palas adalah semakin tinggi. Jadi dia semakin curam dia punya graf kan. Sekarang kan, kalau kita bandingkan antara dua graf ini, saya pun akan lukiskan dua graf untuk kepekatan ini. Satu untuk aksi ini, satu untuk aksi ini. Di mana ini merupakan bukan masa kepekatan. Kepekatan. This is time. 1/time, bukan time. This is the concentration, M, kemolaran. So, kamu rasakan antara dua-dua ini, mana merupakan yang pekat. Sebabkan saya tidak boleh lukiskan yang ini sebab dia masih panjang lagi. Mana merupakan yang lebih pekat? Ini pekat ataupun ini yang lebih pekat? Jawapannya senang. Ini adalah lebih pekat dan graf ini adalah kurang pekat. Sebabkan saya tidak boleh lukiskan graf macam yang size cara ini. Untuk kepekatan kan dia punya graf lain sedikit. Nanti kita akan tengoklah. Untuk next lesson untuk pengajaran yang satu lagi. Kita tengok next. Kesan tekanan terhadap kadar tinta palas yang bergas. Jadi ini kan sebab dia kurang penting sedikit. Saya hanya memberi penjelasan cukup. Peningkatan tekanan akan menyebabkan pengurangan isi batu.
Hal ini akan menyebabkan kadar tinta paras berlaku. Itu saja yang kamu kena tahu. Semakin tinggi pressure, the higher the pressure, the higher the rate of reaction lah. Kerana kalau kita tinggikan dia punya tekanan, maksudnya kita akan kecilkan dia punya isi batu, menyebabkan zarah-zarah per unit isi batu meningkat. Kalau zarah-zarah per unit isi batu meningkat, akan meningkatkan kadar tinta paras. Contoh, tinta paras adalah gas nitrogen dengan gas hidrogen untuk membentuk gas amonia dalam proses Haber. Dijalankan dalam tekanan 200 atmosfera. 200 atmosfera, tekanan yang sangat tinggi. Sedangkan kita punya udara biasa di sekeliling kita hanya 1 atmosfera sahaja dia punya tekanan lah. Dan tong gas yang kita gunakan untuk masakan hari-hari itu, contohnya adalah Shell punya gas kan, tong gas untuk masakan itu kan, di dalam dia hanya 2 atmosfera sahaja. So kan, 200 atmosfera kamu rasa begitu besar dia punya tekanan lah. Sebab kenapa dia mau tingkatkan pressure supaya kadar tinta paras berlaku dengan lebih cepat lah. Baiklah, sekarang kita tengok suhu. Sebelum saya teruskan, saya mau tanyakan, kamu masih fahamkah? Tolong jawabkan lah. Masih, Sir. Boleh faham? Saya teruskan saja. Jadi kesan suhu terhadap kadar tinta paras. Ini dia punya knowledge yang basic. Semakin tinggi suhu, semakin kerap berlanggaran antara cara-cara. Oleh itu, kadar tinta paras semakin tinggi. Jadi kan, minggu ni saya hanya jelaskan tentang teori saja ataupun konsep dia saja. Cara menjawab SPM punya soalan kan next week. Sebab kan, cara menjawab kadar tinta paras ini dia amat pelik. Dia memang special. Jadi kan, lagipun dia punya istilah kan mesti tepat dan sharp to the point baru dapat makan itu. Kalau kan secara konsep kita boleh faham semakin tinggi suhu, semakin kelap berlanggaran antara jala-jala. Oleh itu, kadar tinta paras semakin tinggi. Okey. Jadi contoh dia masih menggunakan natrium thiosulfat tadi kan dengan asid sulfuric. Tapi sekarang kan ubah dia punya suhu, bukan ubah dia punya kepekatan lah. Tadi kan contoh tadi kita gunakan kepekatan yang lain. Yang lebih pekat akan menjadi kadar tinta paras yang lebih tinggi, yang kurang pekat akan kadar tinta paras yang lebih rendah. Sekarang kan saya gunakan kepekatan yang sudah fix, yang sudah sama, tapi saya gunakan suhu yang lain. Contohnya kan, saya sudah campurkan natrium thiosulfat dengan asid, kemudian saya panaskan suhu yang tersebut. Saya panaskan larutan tersebut dalam suhu yang tertentu. Okey, kemudian saya baru bandingkan. Kemudian kan, saya rasa kamu pun okey juga. Macam mana dia punya perbezaan antara suhu dengan kepekatan? Contohnya ini. Okey. Suhu dia. Kalau tadi kan dia baiklah. Okey, suhu dia kalau suhu biasa. Okey, suhu saya boleh gunakan yang ini sebab kepekatan kan dia boleh mengubah hasil dia. Jadi saya tidak berani untuk melukis graf yang mentata ini. Sekarang kan ada 2 suhu ataupun saya lukiskan 3 suhu supaya kita boleh detect. 3 suhu saya lukiskan. Okey. Di mana kan 50 cm lautan trisulfat ini telah dipanaskan dalam 3 suhu, iaitu 30 darjah, 40 darjah, kemudian 50 darjah. Kemudian baru saya simpankan, simpankan sodium thiosulfat di dalam dia. Macam tadi kan, apa yang berlaku pada sodium thiosulfat dan tinta paras dengan sulfuric acid ini akan terbentuk mentakan sulfur yang berwarna kuning. Mentakan sulfur ini akan terbentuk
perlahan-lahan dan menyebabkan kekeluhan cahaya itu bertambah sehingga pangkal X itu hilang daripada kelihatan kita. Jadi kan sekarang ada 30 darjah punya air, 40 punya, 50 punya. Kamu rasa mana yang kalau sini A, this is B, and this is C. Manakah graf dia? Manakah A? Okey. Secara logik ke tengah-tengah itu saya simpan B sebab dia tengah-tengah kan. Okey, 30 itu adakah dia cepat tindak balas tinggi, tindak balas cepat ataupun kata tindak balas tinggi ataupun rendah? Jawapan dia rendah. Ini akan berada di sini dan C berada di sini. Sebab ini kata tindak balas tinggi. This one kata tindak balas sederhana. And then A sebab suhu yang paling rendah merupakan kata tindak balas yang paling rendah. Jadi berdasarkan graf suhu melawan massa, dapat diperhatikan bahawa apabila suhu natrium thiosulfat bertambah, massa yang diperlukan untuk tanda X hilang berkurangan. Jadi suhu bertambah, massa dia pun berkurang. Maksudnya semakin cepat dia menjadi hilang. Kamu ingatlah, dalam pembuatan graf yang biasa, suhu lawan dengan massa akan menjadi ini. Kita mesti memplot satu lawan massa, satu berarti, baru kita dapat graf yang lurus macam ni. So, this one selalunya kita akan simpan suhu, and then this one is 1/time. Okay, boleh dibuat kesimpulan bahawa di sini ya. Saya buat kesimpulan dahulu. Untuk yang saiz cara kan, saiz cara semakin kecil, okay, dia punya kadar tindak balas semakin tinggi. Okay, selalunya saiz cara ni dia lipatkan isi batu lawan dengan massa. Okay, untuk yang saiz cara selalunya isi batu lawan dengan massa. Kalau untuk yang kepekatan, kita graf yang biasa, kalau kepekatan lawan dengan massa, graf dia akan menjadi ini sebab dia berkadar songsang. Apa itu berkadar songsang? Maksud berkadar songsang? Maksudnya semakin dekat. Semakin dekat kan? Tapi massa itu semakin singkat. Songsang lah kan? Sebab ini besar, ini kecil. This is songsang. Kalau kita mau plot graf menjadi garis lurus ini, kita mesti mau gunakan kepekatan, kemudian lawan dengan 1/T. Jangan lupa, kalau kepekatan lawan dengan 1/T ni, graf akan menjadi macam ni. Kalau tidak lawan dengan 1/T, graf akan menjadi macam ini. Begitu juga tentang yang suhu. Tentang suhu pula. Graf dia serupa dengan kepekatan di mana kalau suhu tinggi, kalau suhu meningkat, okay, kita tahu kan massa diambil untuk menjadi massa diambil untuk pangkat X itu hilang menjadi singkat. Ini menyebabkan hubungan dia adalah berkata songsang sebab suhu tinggi massa singkat berkata songsang. Tapi kalau kita mau menjadikan graf macam ini, kita mesti mau tukarkan massa itu menjadi 1 per massa 1/T. Baru dapat bentukan graf macam ini. Boleh ya? Kita teruskan. Okey, ini pun saya katakan apabila natrium thiosulfat mempunyai suhu yang lebih tinggi, kadar tindak balas akan bertambah juga. Semakin tinggi suhu, semakin tinggi kadar tindak balas. Okey, kadar tindak balas dalam badan kita akan meningkat apabila suhu meningkat. Begitu juga kalau biologi kan, semakin kalau kita semakin panas, iaitu kita demam kan, antibody itu semakin giat bekerja. Jadi semakin kuat bekerja antibody lah. Kadar tindak balas meningkat 2 kali ganda setiap 10 kenaikan suhu. Jadi itu ngam lah.
30 darjah, 40 darjah dengan 50 darjah itu kan semakin tingkatkan 10 Celsius, dia punya peningkatan daripada kadar dina panas adalah berganda. Dan akhirnya untuk bab ini, bukan bab ini, untuk hari ini kan merupakan mangkin. Apa itu mangkin? Mangkin, pemangkin ataupun mangkin ialah bahan, in English is catalyzer, catalyze. Mangkin ialah bahan yang dapat mengubahkan kadar dina panas kimia. Pemangkin tidak mengubah jumlah hasil tindak balas. Maksudnya kan, dia tidak akan meningkatkan hasil tindak balas. Kalau kita tambah mangkin, bahan itu masih sama. Hasil itu masih sama banyak. Tapi, dia punya kadar tindak balas meningkat sahaja. Apabila tindak balas selesai, pemangkin tidak berubah secara kimia. Maksudnya, pemangkin kita tambah ke dalam kan, pun tidak akan mengubahkan produk dia, tidak akan ubah. Walaupun sifat fisiknya mungkin berubah, yaitu pemangkin menjadi hancur lah. Mungkin menjadi cecair kah, menjadi serbuk kah, dan sebagainya lah. Contohnya, tindak balas adalah logam zinc dengan sulfuric acid. Dalam kehadiran pemangkin krupum sulfat, dia akan lebih cepat lah. Maksud dia, ini nantikan kita akan tengok dalam video. Maksud dia kan, zinc ini kita masukkan dalam asid sulfurik, dia akan hasilkan zinc sulfat, kemudian ada hydrogen gas. Hydrogen gas ini akan disalurkan melalui salur gas ini, kemudian masuk di dalam purate. Purate ini pada mulanya telah diisi penuh dengan air. Gelombang gas ini akan menaik, dia akan menurunkan isi batu gas tersebut. Maksudnya kan, kita boleh detect berapakah isi batu gas yang telah kita kumpul. Sekarang, masalah dia, satu yang ada simpan mangkin, satu tiada simpan mangkin. Yang simpan mangkin itu, satu yang ada krupum 2 sulfat, satu tiada lah. Jadi, kamu tengok kan, yang ada mangkin itu akan menjadi lebih curam, yang tiada mangkin itu akan menjadi kurang curam. Itulah, daripada graf, kehadiran mangkin meningkatkan kadar tindak balas. Ada mangkin, ada tindak balas. So, kita punya kesimpulan di sini, kesimpulan ringkas. Kesimpulan. Jadi, first, size jala. Size jala semakin kecil. Kemudian, kepekatan semakin meningkat. Kemudian, suhu semakin meningkat. Dan adanya pemangkin, adapun tekanan semakin tinggi, semuanya akan menyebabkan kadar tindak balas meningkat. Ya, kita mesti mau tahu konsep asas ini. Next week baru kita belajar tentang cara menulis jawapan dengan istilah yang tepat. Baiklah, inilah ciri-ciri pemangkin, yaitu diperlukan saiz kecil lebih berkesan, dia boleh ubahkan kadar tindak balas, dia khusus untuk tindak balas yang tertentu, kemudian tidak berubah secara kimia selepas tindak balas, sisim dan sebelum dan selepas tindak balas adalah sama, kuantiti yang sedikit diperlukan, tidak mengubah kuantiti hasil tindak balas, dan sebagainya. Kita tengok. Aplikasi faktor-faktor yang mempengaruhi kadar tindak balas. Tengok. Pertama, kita pun pernah BBQ kan? Sebelum COVID ini, memang kalau main BBQ ataupun main steamboat kan, memang senang dijalankan. Tapi sekarang, very solid sebab mesti mau jalan social kan? Dalam BBQ, kita tahu kan, pembakaran arang batu, kita kena pecahkan arang batu ini menjadi ketulan-ketulan kecil. Sebab kenapa? Makanan boleh dimasak lebih cepat apabila kepingan kecil arang batu digunakan sebab kepingan kecil arang batu ini boleh bakar lebih cepat untuk menghasilkan haba yang lebih banyak. Jadi, semakin kecil arang batu, semakin banyak haba yang dihasilkan. Baiklah, kedua.
penyimpanan makanan dalam peti sejuk. Suhu yang rendah melambatkan kadar nafas proses peluputan makanan, maka makanan dapat tahan lebih lama. Jadi sebab suhu rendah, aktiviti bakteria tinggi kan? Tidak, aktiviti bakteria menjadi rendah. Jadi aktiviti bakteria menjadi rendah, kadar tindak balas untuk merosakkan makanan tersebut pun akan dikurangkan. So, semakin rendah suhu, semakin kurang aktiviti bakteria, semakin tahan makanan tersebut. Okey, kemudian memasak makanan dalam menggunakan periuk tekanan A. Tadi kan, tekanan yang semakin tinggi meningkatkan tingkat didih air sehingga lebih daripada 100 Celsius. So, makanan akan masak dengan lebih cepat. Akhirnya, peningkatan pengeluaran hasil dalam industri. Mereka menggunakan mangkin. Itu saja. Gunakan mangkin yang tertentu untuk tingkatkan kadar tindak balas sesuatu proses kimia lah. Okey, sebelum saya teruskan untuk pengiraan ni kan, saya ingin kasihkan video dulu. Tapi kan video ini saya takut juga gunakan Google Meet ini, takut dia tidak smooth lah. So saya mau selepas saya tengok video yang pertama, saya tanya pendapat anda dulu. Video itu okey kan? Sekarang saya stop share slide ini. Saya tukarkan menjadi video supaya kita boleh tonton video yang berkaitan tentang kadar tindak balas. Okey, pertama sekali kita akan tengok video. Okey, sebelum ni kan saya mau tanya kan, boleh tengok sekarang kan skrin kamu sudah tukar jadi YouTube, faham kah? Seorang jawab dengan saya untuk gunakan mic Sudah. Okey, lepas tu kan ada kan? Video yang pertama kita akan tonton ialah faktor saiz mempengaruhi kadar tindak balas. Ini kan merupakan seorang guru dari Semenanjung. Dia melakamkan anak-anak murid dia semasa menjalankan eksperimen. Jadi saya biarkan kamu tengok eksperimen ini supaya kamu tahu seluruh proses dia. Macam mana faktor saiz mempengaruhi kadar tindak balas.
sekarang dia masukkan ketulan kalsium karbonat. Ketulan, yang pertama sekali dia gunakan ketulan. Akan adakan gas karbon dioksida yang kedua, dia sambungkan kepada uret dan gelombang gas akan berhasil. Gelombang gas terhasil. Setiap 30 saat dia akan catatkan gas sehingga tiada gas terbebas. Baiklah, langkah ini diulangi dengan sepuh. Okey, sila tengok tadi. Penjadual data. Okey, sila tengokkan tadi kan, dia punya kalau kan kamu fikirkan kan, kalau ketulan ini mendapatkan nilai macam ini, adakah kalau saya gunakan serbuk, dia akan lebih cepat kadar tinta paras dia. Nah, jadi kan ini video yang pertama. Baiklah, sebelum saya teruskan, saya mau tanya you punya opinion kan. Tadi punya video smooth kan? Soalan jawab dengan mic lah untuk saya lah. Okey kah video itu? Dia boleh tengok tapi dia stuck. Tapi boleh tengok lah je suara dia. Masih boleh lah kan, tapi boleh faham kan? Dia punya cara dia buat kan? Okey. Boleh. Kalau boleh, saya teruskan tentang yang kedua, yaitu kepekatan. Kepekatan. Saya mau. Okey. Kita tengok kepekatan punya. Natrium thiosulfat 0,2 mol, sulfuric acid 1,0 mol. Dia tandakan X di tengah-tengah serai kertas putih ya. Baiklah, dia letakkan dia punya X di atas, di bawah gelangkon. Sukat dulu natrium thiosulfat dengan kepekatan tertentu. Baiklah, masukkan natrium thiosulfat kan. Kemudian dengan segera masukkan isi sulfuric. Kemudian dia goncang-goncang sikit. Jam rantik pun dihasilkan, dimulakan. Tengok masa dia kan. Tengok kan, larutan tersebut akan menjadi semakin keruh. Okey, semakin keruh sehingga tanda X itu tidak kelihatan lagi lah. Kemudian langkah ini diulangi dengan isi batu melakukan thiosulfat yang berlainan, yaitu kalau kita ubahkan isi batu thiosulfat itu kan akan ubah dengan cakap. Jadi kan kamu akan faham kan, semakin pekat kan, bukan mau videonya sebelum. Semakin pekat thiosulfat itu akan menyebabkan semakin tinggi kadar tinta paras. Sekarang saya mau tengok suhunya, kesan suhu. Kita teruskan tentang kesan suhu, faktor suhu. Okey.
atau suhu. Sama juga natrium thiosulfat 0,2 mol. This is subliquid 1,0 mol. Oke. Ada silinder penyukat 100 ml. Tanda X pada kertas putih. Jam ranting. Dia mau panaskan itu thiosulfat. Hidupkan air. Dia tuangkan natrium thiosulfat di dalam beaker dulu. Masukkan natrium thiosulfat ke dalam lalapun. Kemudian dia panaskan untuk mendapatkan suhu tertentu. Pastikan suhu yang sampai. Kemudian gunakan natrium thiosulfat dengan suhu yang telah dipanaskan. Tuangkan asid sulfuric. Hidupkan jam ranting. Tengoklah, begitu cepat dia menjadi keruh kan. Tadi punya eksperimen kita dapati dia lambat menjadi keruh. Sekarang begitu cepat dia menjadi keruh. Ini membuktikan bahawa semakin tinggi suhu, semakin cepat dia jadi keruh. Gunakan suhu yang berbeza, tapi kamu fahamlah, semakin tinggi suhu, semakin cepat cara dinamis. Akhir dia, kita mau tengok satu lagi video, yaitu kesan mangkin. Ya, last one. Dia gunakan larutan hidrogen peroksida, di manakah hidrogen peroksida ini akan membebaskan gas oksigen. Di mangkin dia lemahkan oksida. Ada 2 tabung uji. Ada silinder penyukat. Dia mau kasih sukat. Itu itu air larutan hidrogen peroksida. Sebab itu hidrogen peroksida akan menghasilkan oksigen. Jadi pertama sekali kan dia hanya mentuangkan hidrogen peroksida sahaja di dalam tabung uji tersebut 10 ml dengan tiada mangkin. Maksudnya yang eksperimen pertama dia tiada mangkin. Sekarang kan dia mau double check lah dia punya isi batu kan supaya tepat lah. Sebab dia tiada mangkin kan. Tadi saya sudah cakap hidrogen peroksida itu dia menghasilkan oksigen. Sekarang kan dia tes dengan kayu uji berparah sama ada oksigen keluar atau tidak. Adapun kadar pengeluaran oksigen itu cukup atau tidak.
Pertama sekali, dia gunakan lidi yang berbala, rowing sprinter. Lidi yang berbala kan, rowing sprinter. Dia akan sejupkan supaya dia menjadi rowing sprinter. Masuk dalam tabung dia yang pertama. Didapati, lidi itu tidak menyala. Maksudnya, tidak menyala lah. So, gantungan oksigen yang terkeluar itu mungkin tidak cukup untuk menyala semula. Sekarang kan, dia sudah gunakan yang kedua. Dia gunakan tabung lidi yang kedua kan, tapi dia simpan ke bangkin, yaitu makanan 5 oksida, bangkin dia. Dia simpan kepada, tengok dia terus menyala. Itu membuktikan bahawa kehadiran bangkin menyebabkan kadar tinta paras berlaku dengan cepat, iaitu hidrogen peroksida dia boleh menghasilkan oksigen dengan lebih cepat. Baiklah, saya tinggalkan video. Balik pada slide. Baiklah, saya rasakan selepas kita tengok eksperimen kan, keempat eksperimen, memang kita boleh faham tadi kan saiz lebih kecil, kepekatan lebih tinggi, suhu lebih tinggi, dengan kehadiran bangkin. Semuanya dapat menyebabkan kadar tinta paras menjadi tinggi ataupun kadar tinta paras meningkat. Baiklah, tapi kan dalam soalan yang berkaitan tentang kadar tinta paras ini perlu kita tahu juga. Soalan jenis yang pertama yang kita selalu ketinggalan ilmu untuk menjawab soalan. Contohnya kan, 1 gram serbuk magnesium berlebihan ditambahkan ke dalam 100 cm air asid hidroklorik pada suhu bilik. Jadual di bawah menunjukkan graf yang dipoleh apabila isi batu gas hidrogen yang dibebaskan melawan massa di plot. Hitungkan kepekatan asid hidroklorik tersebut. Jadi kan, inilah kan jumlah dia adalah 600 cm gas yang telah terhasil. Dia mau tanya berapakah dia mau tanya balik kan, berapakah kemolaran untuk asid itu? Itu masalah kan. Belajar tahu plot graph, belajar faham konsep, tapi tidak tahu macam mana mau kira balik. Tengok cara penyelesaian 600 cm batu ini saya bahagi dengan 24000, yaitu isi batu molar, untuk dapatkan dia punya mol dulu. Kemudian persamaan yang terlibat ialah magnesium campur dengan 2HCl. Mesti mau tahu tuliskan persamaan kimia dengan seimbang. Sekarang kan kita tengok gas ini kalau dia mau kemolaran asid kan, gas ini adalah ratio 2 nisbah kepada 1. Kalau tadi kita sudah kirakan kemolaran untuk gas ini kan 0.025, untuk 2 ratio ini, kita kena tarapkan 2 menjadi 0.05 mol. Lepas itu, ini okeylah. Lepas kosong itu kan, dia gunakan formula mv/1000 untuk cari M, iaitu kemolaran, di mana bilangan mol dia diganti dengan 0.05. Kemolaran ini tidak tahu. Isi batu yang terlibat merupakan 100 cm. Dia gantikan 100 cm di sini, kemudian bahagi dengan 1000. Jadi kan, dia akan menjadi 1000 akan naik ke sini, naik ke atas, 100 naik ke bawah. Dia kirakan dengan menggunakan formula, kemudian dapatlah kemolaran untuk larutan HCl ialah 0.5 mol. Ini salah satu yang pelajar kurang tahulah. Dia tahu lukis graf, tahu bezakan mana cepat, mana lambat kan. Tapi dia kena tahu juga pengiraan. Contoh 2. Jadual di bawah menunjukkan keadaan tinta paras untuk 3 set eksperimen. Set yang pertama, tengok
Set yang pertama, 5 gram serbuk zinc berlebihan dalam 100 cm3 0.4 cc sulfuric campur dengan 5 cm 1 mol larutan crupium sulfat. Kalau kamu tadi kan ada perhatikan bahawa crupium sulfat dalam eksperimen ini merupakan pemangkin atau catalyze. Baiklah. Kemudian number 2, 5 gram serbuk zinc berlebihan dengan 50 cm 0.4 mol asid sulfuric pada suhu bilik. Kemudian 5 gram ketulan zinc berlebihan dengan 75, ini 0.4 mol asid sulfuric pada suhu bilik. Tengok antara dua ini kemolaran sama tapi isi batu lain. Kemolaran sama, isi batu lain. Apa yang menyebabkan perubahan dia? Selepas tu tengok dia punya penjelasan daripada jadual bilangan mol asid sulfuric yang bertindak set pertama lebih dari set ketiga lebih daripada set kedua. Okey, sekarang kan jumlah luas permukaan zinc. Tengok sebab yang pertama adalah serbuk, yang kedua adalah serbuk, yang ketiga adalah ketulan. So, luas permukaan untuk yang pertama besar sebab dia saiz kecil. Luas untuk yang kedua dia masih besar luas permukaan sebab dia saiz kecil. Ini luas permukaan besar, luas permukaan kecil sebab dia saiz besar. Kepekatan sama untuk semua, makin ada, ini tiada. Jadi selepas graf ini diplotkan, didapati yang paling cepat, the king of the rate of reaction memang number 1. Because, kenapa? Sebab saiz kecil, kepekatan okey, ada kehadiran makin. So, dia adalah king. Okay. Number 2. Number 2 adalah number 2. Kenapa? Tengok kita tengok kadar nafas dengan melalui sini. Bukan keseluruhan dia. Ini is first paling cepat. This is second. Kan? Tiba kadar nafas. Sebab kenapa? Number 2 sebab saiz kecil, saiz besar. Number 2 punya saiz lebih kecil, number 3 punya saiz lebih besar. So, number 2 lebih cepat daripada number 1. Yang akhir sekali, hasil dia. Hasil ini kan boleh dikatakan paling kelirukan belajar sebab tengok dia punya original. Hasil dia 100 cm, 50 cm, dengan 45 cm masing-masing menyebabkan bilangan hasil yang lain, jumlah hasil yang lain. Walaupun kepekatan dia berlainan, jumlah hasil pun berlainan. 100 ml ini paling banyak, so dia paling tinggi. Kemudian yang number 2 ini hanya 50 cm, dia paling sedikit. So hasil dia pun paling sedikit. Number 3 ini 75, dia punya sederhana kan. Jadi hasil dia pun sederhana. So kan, next week kita akan belajar lebih detail tentang ini. Sekarang kan kita tahu dulu apa yang menyebabkan dia lain-lain. Memang ada mungkin dia akan lebih cepat. Kemolaran yang lebih tinggi akan lebih cepat. Kalau kemolaran yang sama, kita kena tengok isi batu lah. Isi batu yang banyak akan menyebabkan dia tinggi hasil hasil tinggi, jumlah hasil tinggi, bukan kadar nafas meningkat jumlah hasil meningkat sahaja. So saiz kecil dia lebih tinggi kadar nafas, saiz besar lebih rendah kadar nafas. So class, untuk yang hari ini faktor-faktor mengenai yang mempengaruhi kadar nafas sampai sekarang lah.